komen yang dah hari ni. Biasa-biasa je. No komen, no komen. Faiz. Ya saya. Okey. Saya tak masuk ni. Tak masa. Oh tengok Faiz busy ni. Main apa eh? Main apa eh? Rebana. Macam mana? Orang interview ni. Apa pandangan anda hari ni? Penat lah suara. Penat. Cikgu, tak ada apa-apa nak cakap. Tak apa. No comment aku. Okay, tu saja tak ni.